Эх, слям только правда. Лапши тен кентар, мумван сута. Надо дип нам лена, хей. Эй, слям, хап, хей, кокма. Слям, сэр. Слям, кей, ngal ab dus teng entar perwan ta. Mun kam palat ne. Hoit ken. Ngale metal amun phet hi kong. Ni wat smui ima. Babun palat ti ki kam hiang kong rina. Tai li ar pik kong. Kam sokal tu mo kham yati hai. Hoit ken phi. Ni ye la do te lawan te lang. Aku kliat teng klik ketik cung pai. Long ni mau bunyi tho. Aku teng bandri. Bandri. Ngate wiki. Sebang hai ketik cung pai. Kem tes ya. Oke. Kau ke tangan kan ni tidak wiki mah. Biar ikam kan bang pai dengan bubang pai. Dia tidak dan kuan wiki. Pai kau kau ingat dan kuan. Eh, ngasih kali. Ngate ding mau wiki kau. Pai pan. Ngaru. Setenat dah mah. Oh. Sisa sebiji pun pada kuan sah. Dia lagi kop saya menurut kuen ya? Dapet di ikum bapila dan lak dan kuen. Ni lang dan lak dan kuen. Tak suruh lang himbau benburi. Berarti aja tak tip saya lak dan kuen dan lak lah. Dehi. Pila biar hanya kong ni ya? Ni ya cua se. Pisu tu hi emang ngalih sesenang kibriyo. Tapi yang kita lihat tertekmat mah. Oh itu. Abang apa itu bro menta nak iper pa? Kupor uban ni apa pun sama sama. Bad ubanang apa pun bro mesti way. Tang pa, lek kemana he? Sukut kakut marui he, dalang kemana kemana rak. Bila biang ni muka ni mah? Hoi, kubeli mah Vicky. Terliar Vicky, he menong wey terjaya sini. Kau biar lami aw. Hoi. Tak tahu. Hoi tak Vicky mah? Ada, mata mana ini mesti, dok tu kau perahu. Beri yang kau, ne? Kau tu macam ni yang kau. Ini ada me, kau tu ngah. Di bawah dan kamu cung Korina me. Asyik orang ini ima me mesti. Ani me, di sana mung ta. As, di kenong gue me katile. Semak bawah dan lengan sana pan. Tapi me bawa ngai me untuk kamu teh untuk Korina. Bicu untuk Korina. Cuk ma, tapi karena sama cang hari isti tu ma. Sama cang sli. As ma. Tapi kan ma, thau tu sere, dan bok ma, long kau, dan bok ikan ma, dan bok ikan. Ya kata kau pro beli ramya ma mutan. Cuk ma. Apa lah di tu ma? Biar kan? Tapi cuk ma, biar nung biar kan. Ni senang ni penyekop tu ma. Nang penyekop ma. Ya harian habut pak yolong pak kecil mie. Cuma lasuang mami ya rok. Tip syuk. Kempai melah dah minang menburu itu. Jili tu main tips nama. Tahu mami lihat saya kata rok. Mami lihatnya ke bawah harapan rok. Hapken dah hapken ni mah. Lek macam nasi mana. Ani Vicky, donbok bangalap ipihang ni. Hendai ti ngamlap benti syurah. Tama kata na isyong ka na kren na misiah nga tengah lina mama. Pihang himet lah. Manri ipih yang jalan teh. Oke. Tangan syurah ni atangan batang ipih lelang nopo ya na. Dali fi tu bahan ni ti babak besyong kai basuh mana? Ngasih, ngasih tu hai. Di perlok cuma itu.
Beliau pisau nah. Em. Dia pia bunnya ayo pat nadu menas. Nih, bun di sana kai. Nang seperlok pia kuat tep. Em, mas beli. Kum nai kan pikiran. Tang pele bedi nong we. Nang neran le pikiran yo bro. Kedai. Mas pun nong kena wata. Kum jadi le pi. Setenat. Nih, jika nak perkhid di demo Vicky. Perkhid ni ke end. Ini apa pilih lebih yang? Nih, pilih ke. Ani bandri, turun bawa aku dulu pilih ni. Langi orang pun orang ngai pilih kuih. Ok saya, pilih pun orang ngaiu. Bandri, langi yang mau banyak mufun cuk pay. Nalai tu mendia banyak lontem. Nalai terang teh ban panu mufun apa itu mengamut pada. Pilih langi yang. Nih, kerjing sih syarat Vicky. Ngamju ayam bawa keluar. Tang ba to haba pipan de kejing kuat men sim te to tho Tang ba nai spread pat mo spread mut no kang to spread em ba nai ibri pen ni je no kondong sa nai te ti ba ra ta spread mo we si buan ban ri ba pelan kunyeng ma Vicky. Tau kata Vicky ke puah buka lamit, bilang mau pilih apa kali mah, teh? Long hei, jalan mana, hilang nak? Hoi. Kami yang ada. Jah. Oi, mana? Mama Bandri, sakit mau dan sif nak baca nama. Naduk minta. Ni tip sana abang antang min bon sif kata. Kondisi boni kita ni abah jadi pina kau minta minum kesini. Ni jadi apa hei? Dia kau mampu kita. Tapi mana pergi sekian nak mana? Sotan nanti tebal bi pergi sukun tada. Oh Shisha, katu menen gila ya dekat. Maklum kan mawan kali, kan nunggu pilihan Shipara. Ya, itu kan aku pun Shipara, Bandri. Nunggu yang kentai, memang ha. Hebat Bandri dulu nunggu. Ngerti Vicky, ngidan sama Shipara. Lai sendang buat maha merui kentai. Ada pesi ya pun, Oma. Teh, main tuk pay bakam hek, pay lah, yuk beriul lukat na. Kena. Ate, kila dan beriul. Iwete, idah syong hai yen. Ani bandri kepar lamita. Tiada mah. Tak kau pernah ingat setia. Tata sahdi super mah. Kenal. Dah.